sampai sekarang ambil student. Dia only negara apik sampai cek kasi Friday cek kasi dia wo. Kita ni pasal ni wo apa lagi dia ni apa sahaja. Oh, last ni main social media. Kita tu ni satisfied. पिक्चर ले सकते हैं आपके साथ एक वो एक मिनट ना इसको बंद करने दे।